vielleicht nicht. Dekat Four Seasons.
Kita kan ada kat Four Seasons Hotel. Bila korang ada tinggi yang satu, tapi saya tertidak budak ni lagi tinggi daripada aku. Tengok. Aku sebelah nama Ketot. Cantik tak Aini Drus? Cantik kan? Macam Barbie kan? Cuba bikin elok sikit. Barbie. Kau tengok aku panggil dia real.